Boleh dengar suara Alhamdulillah. saya kah? Waalaikumussalam. Boleh, boleh. Okey. Ah uh, so saya tak ambil masa lama, um, kita mulakan dengan umul kitab Al-Fatihah. Okey, uh, jadinya Jadinya uh, untuk malam ni uh, saya ambil kesempatan lah uh, sebelum boleh dengar ke? Boleh ke? Okey. Jadi uh, saya ambil kesempatan sekejap sahaja um, Ramai malam ni ya. Uh, 45 saya rasa sebab uh, kelima-lima kelas jadi akan jadi ramailah. Dan uh, sebenarnya penerangan ni uh, sama je. Sama ada di ke ataupun uh, selain daripada di lah. ITAC e dan juga ITAC e ya, ITAC e dan juga MQA so lebih kurang sama sahaja. Okey, uh, pertama sekali Uh, pementangan kita ni akan dilaksana bermula daripada hari Ahad ya uh, berdasarkan kepada kelas lah yang saya bagi jadual dalam WhatsApp tu dan kita akan laksana secara online ya dan kenapa tiba-tiba uh, keputusan online sebab kami ya, di peringkat KKTM kami baru menerima rubrik daripada Uh, Mara HQ hari Rabu jam 3 petang Jadi saya last kelas dengan pelajar adalah hari Rabu pagi Jadi uh, pagi tu saya dah maklum pada pelajar Yang kita akan buat secara face to face Tiba-tiba petang kami terima uh, rubrik daripada HQ Mengatakan kita kena buat secara online Untuk melihat bagaimana pelajar Menggunakan platform ya Apa-apa uh, platform online Untuk uh, melaksanakan tugasan Itu uh, jadi uh, tukar kepada online tiba-tiba ya Okay, itu yang pertama. So hari ni, uh, insyaallah saya bagi penerangan seringkas yang boleh dan saya ada rekod ya, uh, saya buat recording untuk sesi. Jadi mana mana yang tak sempat nak tengok, so boleh tengok selepas inilah. Okay, ada beberapa perkara yang saya akan sentuh uh, malam ni. Uh, yang pertamanya adalah uh, powerpoint slide. Okay, so yang yang inilah. okey, powerpoint slide. Kemudian yang keduanya adalah uh, persediaan. Sebelum uh, pementangan ya. Yang kedua, yang pertama, yang ketiganya adalah persediaan semasa pementangan dan yang keempat adalah selepas pementangan apa yang perlu dilakukan. Okey, so ada uh, beberapa kriteria Dekat sini sinilah yang nak disentuh. Okey. So setakat tu boleh ke? Kelaju sangat. Kalau laju maklum ya. Kejar ke jawansa Okay so Okey, saya terus puan. dengan yang Okey so saya terus dengan yang pertama uh, saya mengharapkan ada wakil lah ya okey so yang pertama ni adalah pengenalan apa yang saya nak cerita malam ni adalah pembentangan kita ni, pembentangan minggu depan ya. So dia berkait rapat dengan uh, tugasan satu folio. Ya, bila awak dah buat tugasan satu folio, jadi benda ni perlu dibentangkan lah, okay. Dan uh, saya faham kalau tengok pada due date tu, yang paling awal adalah slide PowerPoint, okay. Dan hasil uh, sepatutnya kita kena hantar folio kemudian baru buat pembentangan. Tetapi disebabkan oleh uh, kerja masa nak elak daripada puasa dan sebagainya. Ya, takut nanti uh, sampai dekat raya baru nak start pembentangan Takut nanti awak punya mood tu pun dah down lah Ada. Okay saya ulang lagi sekali Sebab saya punya uh, uh, headphone tu dia benda ni kan Jadi bila kita letak dekat tepi tu dia kita tekan Jadi tiba-tiba tak dengar suara lah Okey, uh, pengenalannya, uh, pementangan ni uh, berkait rapat dengan folio tugasan satu. Jadinya um, untuk tugasan satu, you all dah buat uh, rangka sikit ya. Uh, jadi uh, bila nak buat powerpoint tu, insya Allah boleh buat dengan uh, rangka tugasan tu lah. Okey, cuma untuk detail tu uh, mungkin awak perlu kepada pembacaan dalam masa 2 3 hari inilah. Okey, uh, yang pertama adalah pementangan, okey yang ini. Yang keduanya adalah kita akan guna rubrik domain afektif. Domain afektif maknanya ada beberapa kriteria yang saya akan nilai. Yang pertama adalah komunikasi. Yang kedua adalah bagaimana anda membina grouping ya, kerjasama dalam group. Yang ketiganya adalah bagaimana anda apa berkomunikasi dengan ahli kumpulan. So berkomunikasi dengan ahli kumpulan, kita akan ambil kira apa yang awak bincang dalam channel. Okey dan pada hari pementangan awak tak sempat pun nak tunjukkan pada saya yang awak ni dah buat perbincangan dengan ahli kumpulan. Sebab kita bentang lebih kurang dalam lima belas ke dua puluh minit sahaja. Jadi aa uh, Pertama tadi komunikasi, yang kedua kerjasama, bagaimana anda ber, berinteraksi sama ahli kumpulan, yang keempatnya adalah jati diri dan yang kelima adalah PAK21 ya, PAK21. Maknanya PAK21 ni adalah penggunaan aplikasi dalam uh, melaksanakan tugasan. Okey, satunya awak dah guna channel dalam MS Team So dekat situ kita akan ambil kira. Yang kedua awak akan gunakan PowerPoint. Yang ketiga awak gunakan interactive learning. Maksudnya awak dah mencari bahan menggunakan internet ya yeah. yang keempatnya adalah bagaimana awak mengendalikan MS Team Jadi kalau anda menggunakan keempat-empat benda yang saya sebutkan ini, insya-Allah lah untuk bahagian PAK 21 tu anda akan dapat full mark. Dan biasanya pelajar akan dapat. Kenapa? Sebab satu, awak gunakan em um, MS Team channel untuk bincang. Yang keduanya awak cari bahan dekat internet. Memang susah lah nak cari bahan kat mana kan. Yang ketiga awak gunakan powerpoint. Ya yeah, so dekat situ juga uh, memang dah ada markah dah pun. Ada orang tak guna powerpoint nak guna word untuk bentang. Agak-agak lah kan. Jadi yang keempatnya adalah uh, interaktif tu juga diambil kira. Jadi itu sudah memenuhi uh, kriteria PAK21. Jadi untuk pementangan menggunakan online dan bagaimana anda menggunakan MS Team itu Uh, contoh awak nak share screen, uh, audio, bagaimana interaksi awak dengan orang yang mendengar Itu akan diambil kira lah okay? Contohnya bila awak bentang tiba-tiba ada uh, reaction daripada kawan Kawan awak react ya uh, Contoh nak angkat tangan ke kalau setakat dia bagi emoji tak ada masalah Kau dia angkat tangan nak tanya soalan So dekat situ pembentang memang kena alert lah Okay, Baik, yang seterusnya adalah menggunakan bahasa Melayu standard. Kalau ada orang Terengganu, orang Kelantan, orang Kedah atau mana-mana negeri yang ada dia punya aa, slang ataupun dialect logat ke negerian itu, aa, kalau boleh cubalah pada masa aa, pementangan itu menggunakan bahasa Melayu standard. Okey? kemudian walaupun kita buat secara online, uh, pakaian tetap kemas dan terampil. Contoh kalau kata rambut tu, uh, rambut tu paling nampak sebab kita akan ambil gambar jadi rambut kena jaga kalau kata lelaki, pakailah minyok terpacak ke macam ke. dan siswi uh, biar menunjukkan yang awak ni berpakaian um, maknanya terampil. So terampil tu macam mana? Uh, semestinya um, apa? baju kurung dan juga uh, tudung lah dan tudung tu kalau boleh tudung yang Uh, bukan tudung selendang lah Sebab bila kita buat online Kadang-kadang ada pelajar digunakan selendang Jadi selendang tu tak dibenarkan lah Untuk sesi online Okay uh, Saya sebut ni bukan apa ya Sebab ada markah dekat situ lah Okay uh, Tentang pengenalan ni agak-agak ke? Boleh ke? Kalau boleh saya teruskan yang kedua Boleh Boleh Okey, sebelum pembentangan, apa yang anda kena buat? Okey, terima kasih untuk emoji. Uh, sebelum pembentangan, satunya adalah uh, anda perlu orang oh, ramai malam ni ya, 73 orang. Anda perlu yang pertama, menyediakan uh, slide, PowerPoint PowerPoint, slide PowerPoint Allah. deh, menyediakan slide PowerPoint berdasarkan tugasan satu folio yang telah disediakan. Yang tu yang tu tak ada masalah. Yang kedua, slide ni ya okay, slide mestilah menarik dan ada unsur interaktif Uh, macam mana nak wujudkan unsur interaktif dia mudah je. Okey, awak boleh gunakan PowerPoint sahaja, awak tak perlu ambil daripada uh, internet pun ya. Tetapi kalau nak mudah macam saya gunakan malam ni, so saya gunakan uh, PowerPoint template sahaja. Ya, so saya tak tak bangunkan menggunakan uh, PowerPoint macam yang kita buat dulu-dululah. Kalau nak gunakan PowerPoint yang dulu-dulu tu, saya takut awak tak ada masa. So, sebabnya nak bentang tu hari Ahad, bermula Ahad kan aa, Takut nanti nak nak bangunkan satu-satu Nak buat animation, kemudian Custom animation, aletih, tak payah Okay, so gunakan sahaja aa, Template powerpoint, kemudian dia ada Juga template yang aa, jenis yang Bergerak-gerak kan, aa, so itu Bergantunglah kepada kreativiti pelajar So saya tidak aa, meletakkan Satu syarat lah Uh, awak nak guna template nak letak orang ke nak letak kanak-kanak ria-ria ke kat tepi tu terpulang tetapi yang pastinya interaktif interaktif mudah sahaja ada pergerakan pada pada slide dan pergerakan tu um, dan slide tu bukan slide kosong ya uh, kalau setakat slide kosong letakkan color kat belakang ataupun gunakan custom animation biasa uh, so itu tak diambil kira sebagai interaktif tapi kalau awak ambil template daripada mana-mana uh, sekarang ni banyak ya kalau awak buka dekat telegram, awak cari uh, free template powerpoint pun ada. Download daripada situ pun boleh. Tapi kalau nak cari secara online pun boleh. Tak ada masalah. Itu bergantung pada kreativiti pelajar lah. Kalau awak tanya saya pun ambil kat mana? Saya ambil kat telegram saja. Saya tak dare nak buka-buka, nak search, google, nak google dan sebagainya lah. Kalau nak yang... Mm, link yang telegram tu saya boleh bagilah. Uh, so lepas ni saya bagi dan you all boleh guna. Saya, saya akan share dalam grup lah. Kalau berguna lah so you all boleh guna. Okay. Kemudian yang ketiga ayat ya. Ayat dalam slide mestilah ringkas dan padat ese tidak dibenarkan. Okey. Bila kita dah buat folio, kita dah ada karangan. Bila dah ada karangan, kadang-kadang kita nak copy je karangan kita tu masuk dalam slide PowerPoint. Tak boleh. Kenapa? Sebab bila kita sebut slide PowerPoint, point kan? Uh, so dia mestilah dalam bentuk point. So jangan ada dalam bentuk esei. Okey. So mesti point padatlah. Okey. So kemudian yang seterusnya yang boleh campur. Nak tanya. Yo. Nak tanya kalau mm. Uh, satu Satu poin itu dia panjang dalam Tiga baris kan Kalau uh, satu poin, tiga baris Okey, kalau satu poin contoh, contoh saya ambil kan uh, Poin awak tu adalah Isu 13 Mei, okey Kemudian di dalam isu, dia ada latar belakang Isu kan, jadi Awak punya uh, powerpoint nanti uh, Isu uh, uh, Isu berkenaan tajuk 13 Mei 1969 Latar belakang, dash uh, Apa dia, ringkaskan Okay, mungkin dalam satu baris uh, ataupun dua baris setengah ayat macam tu. Uh, macam mana cara satu, nak ringkaskan satu, tu? perlu belah lah. Macam mana? Satu baris uh, satu baris dua baris macam itulah. Jangan jadi esay sahaja. Uh, kalau macam saya buat tu lebih kurang dalam tiga baris kan? Ah uh, boleh. Cuma jangan jadi esay sebab kadang-kadang pelajar dia nak mudah kan? Uh, jadi dia copy esay dia. Hambo, ya yeah, So dia akan jadi um, font yang sangat kecil dalam satu slide. Kemudian bila awak bentang pun awak akan baca lah. Sasah awak baca slide. Bila awak baca slide, so dia akan ada markah tu. Uh, satu uh, satu markah kosong adalah tidak menyediakan slide. Satu membaca dari slide. Yang kedua tu apa dah tak ingat dah. Yeah. Ya. So dia adalah dia punya kriteria dia sampai empat. Jadi kalau nak dapat empat ataupun tiga biasanya pelajar akan dapat empat atau tiga. Tapi bergantung kepada macam mana cara presentation dia lah. Okay. Pereh ke? Pereh. Okey, baik. Okey. Okay. So uh, boleh campur dalam slide awak tu kalau dalam assignment kita hanya menulis sahaja semua carta, gambar, jadual semua kena letak dekat lampiran. Tetapi untuk slide powerpoint so dia boleh campur. Contoh bila awak nak ceritakan satu-satu isi tu so awak pun letak gambar kat tepi tu boleh. Tak ada masalah. Ataupun tiba-tiba awak kata Awak ada cari dekat internet kemudian awak ada uh, print screen ya satu um, uh, keratan akhbar dekat internet kemudian awak nak sharekan dekat slide kan uh, nak letak sekali dengan awak punya tajuk tu boleh tak ada masalah sebab powerpoint dia bukan macam word lah. Kalau dalam Word kita tak tak benarkan pelajar buat macam tu. Dalam Word semua bentuk gambar yang folio bertaik tu kan, semua bentuk gambar mesti diletakkan di lampiran. Tapi untuk slide presentation, so yang itu tak ada masalah. Boleh letak dalam slide, tak ada tak ada, ada halanganlah. Menggunakan bahasa yang mudah difahami oleh kawan-kawan yang mendengar. Uh, apa maksud bahasa mudah difahami okey ya. kalau kata awak ni memang uh, memang apa uh, english tegar uh, kan maksudnya orang yang bercakap dalam bahasa inggris sah sahaja kan so kalau boleh untuk uh, apa uh, sesi uh, pementangan so gunakan bahasa melayu standard dan mudah difahamilah uh, jadi kalau kata ada logat ke negerian pun tak boleh macam saya sebutkan tadilah okey baik nombor enam ni sangat penting kenapa Pembentang perlu memahami topik tugasan yang dibentangkan. Kerana semasa pementangan Membaca dari slide tidak dibenarkan sama sekali Ni saya sebut ya Saya sebut ni untuk markah yang tinggi Tapi sekiranya Waktu awak buat presentation Kemudian tiba-tiba awak baca daripada slide Jadi markah membaca tu tetap ada lah ha, Tak ada masalah Deh, Kita bagilah markah yang kurang daripada tu lah Tapi kalau kata awak memang nak, nak uh, merancang Untuk dapatkan uh, pementangan yang terbaik Jadi awak kena follow Ini yang saya sebut ni untuk dapatkan markah yang tinggi lah. Jadi pementang perlu memahami topik sebab kita bukan sahaja uh, kena faham ya apa benda yang kita tulis. Sebab kadang-kadang bila kita Google ya dan kita mencari daripada internet, kita akan copy paste. Bila kita copy paste dan kita letakkan dalam kita punya assignment uh, dan selepas tu kita nak buat slide PowerPoint kita akan copy lagi sekali. Jadi bila kita copy dua kali copy tanpa kita faham apa yang kita nak bentang, jadi pementangan awak nanti dia akan jadi sangat lemau Ah, tak percaya nanti tengok. Ya, mungkin ada kawan-kawan kita akan buat benda yang sama. Okay. Jadi pastikan faham dulu topik tu dia nak apa. Kemudian uh, membaca dari slide tu tak dibenarkan. Puan, kalau baca daripada slide tak dibenarkan, kita kan online. Kita nak buat macam mana puan? Kreativiti. Macam mana cara nak buat? Okay. So awak ada laptop dan satu lagi awak ada handphone. Betul tak? Jadi uh, awak boleh gunakan kaedah. Oh, ni siapa dia atas mesin ni? Tak jumpa link ke gana ni? Okay, baiklah. Okay, saya takut ada yang tak jumpa link. Puan, saya tak dapat join. Saya kongsi dengan Ayu ni online. Okay, baiklah. Okay, saya ingat kau tak jumpa link ni. Debar, eh. Apa benda cerita tadi, eh. Tak ingat tau. Okey, kaedah nak baca uh, contoh nak bentang ya. Saya lebih suka pelajar dia bentang tu apa yang dia faham dan kita boleh faham uh, ataupun kita boleh boleh nampak bagaimana pelajar ni dia memahami topik dengan pelajar yang dia cuba untuk berlakon. Macam mana dia berlakon? Kita ada telefon dan kita ada uh, laptop. So dia letak telefon tu te tepi uh, apa tepi dia punya laptop dan konon-kononnya masa dia bentang tu dia uh, konon jadi faham lah tetapi sebenarnya dia membaca daripada telefon jadi kalau macam tu awak baca juga Okay, sebab ayat membaca kita akan faham. Tetapi sekiranya awak gunakan satu lagi gadget tu untuk letak dekat tepi hanya sekadar untuk letakkan poin-poin penting. Maksudnya untuk takut awak tak tinggal ataupun takut ada yang tak tak sempat nak nak sebut kan. Uh, so yang tu tak ada masalah. Cuma dengan harapan awak tidak membaca daripada satu lagi device lah. Ha, so kalau baca di device yang lain, muka tengok dekat skrin, so masih lagi dikira membaca kan. Ha, jadi kalau boleh, elak daripada membaca lah. Okay. Ha, jadi macam mana nak buat tu puan? Saya memang kata puan, sebab kita bentang semesta ni, kita lain sikit daripada semester lepas. Semester lepas kita bentang dekat channel. Jadi orang yang mendengar hanyalah ahli kumpulan sahaja. Tetapi kali ni kita akan bentang dekat General Post. Maksudnya masa waktu pementangan 2 jam, semua ahli tu kena ada waktu pementangan semua ahli kelas. Maksudnya aa, semua orang akan dengar lah apa benda yang kita bentang. Okey. Baik, yang seterusnya, oh saya ambil setengah jam je ni ya. Ah, Insya-Allah tak lama. Semasa pementangan. Okey. So semasa pementangan apa yang kita nak buat? Okey, satunya pastikan ahli kumpulan bersedia untuk sesi pementangan. Dan uh, giliran itu sel selalunya saya akan whatsapp lah. Segiliran so, siapa, pukul berapa, ke pukul berapa uh, dan uh, seterusnya. Dan biasanya untuk satu-satu ses sesi dia tak akan habis enam grup. So mungkin dia akan pergi sampai lima grup insyaAllah. Kalau sempat lah. Kalau tak sempat mungkin empat grup dan grup yang kelima ke enam ke tu terpaksa kita ambil ekstra petang lah. okey dan... Sekiranya kalau katalah satu-satu sesi dua jam itu hanya dapat untuk empat grup sahaja kemudian lagi dua grup tu kena kena bawa ke petang ahli yang pagi ni mendengar ni ahli lain wajib untuk hadir sama waktu saya schedule meeting petang lah untuk sama-sama kita dengar pembentangan kawan-kawan lain. Dan kita kena bagi um, Apa uh, Support moral lah Kepada kawan lain Yang nak bentang Okay Jadi Selalunya memang Tak akan dapat lah Kalau dua jam tu Untuk kita habiskan Enam memang tak dapat Selalunya memang uh, Empat ke lima Kalau ada uh, Yang grup laju So dia akan pergi Sampai lima Kalau ada grup yang uh, Mungkin agak slow sedikit Mungkin nak share slide Ada masalah internet Dan sebagainya So dia akan jadi empat saja. Selalunya empat Dia tak akan pergi sampai lima lah Jadi kita kita akan cuba saya akan buat jadual uh, tajuk 5 enam tu nak pergi ke hari apa dan pukul berapa biasanya hari yang sama okey kalau tak boleh um, tak boleh petang uh, so kita akan buat malam so tak ada masalah saya akan dengar je lah Okay, cuma kadang-kadang malam tak nak ganggu sangat lah Awak akan ada aktiviti keagamaan kan uh, Jadi hari tu pun dah dah bising lah uh, Kan saya buat kelah malam Jadi bahayalah Malam ni pun agak-agaknya tak adalah ya Okey, yang kedua, line internet dalam keadaan baik. Okey, so macam mana nak pastikan line internet dalam keadaan baik? Setakat ini, hari ni dekat uh, dekat library uh, internetnya agak okey, ya. Yeah? Uh, boleh boleh dikira okay lah Tapi katanya sebab hari tu banjir ada masalah dengan line internet. Tetapi uh, kalau kata untuk presentation uh, sekiranya lah awak memerlukan juga sebab saya akan buat secara online ya sekiranya awak memerlukan uh, penggunaan M4 ya eh. contohnya kalau macam uh, kalau macam uh, bilik kuliah kan uh, tak ada internet dan sebagainya awak boleh duduk dekat asrama kalau ada masalah juga dekat rumah sewa tu kan dekat perumahan prima tu kan uh, ada masalah internet Uh, DSB so kita boleh uh, Cuba untuk cari solutionnya Kita akan cuba um, uh, Buka di M4 okay? So awak akan duduk dekat M4 so saya akan lari Kemana-mana lah so kita akan buat secara Online okay uh, jadi uh, Sekurang-kurangnya awak boleh untuk Membentang lah terutamanya pembentang lah Kalau orang yang join tak ada masalah sebab Awak join awak tak perlu share screen kan. Tapi kalau orang yang nak bentang dia kena share screen, dia perlukan internet yang laju lah. Okey, terutamanya penggunaan team lah. MS team ni dia agak berat sikit lah. Hmm, okay Okey cuma kena maklum pada saya awal lah kalau kata perlu menggunakan uh, apa M4 so saya akan booking uh, dengan a uh, dengan office lah sebab kita sekarang ni penggunaan M4 tu kena booking uh, melalui link yang dibuat oleh pengarah jadi dia tak boleh suka-suka tiba-tiba nak pergi masuk lah. memang tak dia tak bagilah ataupun dekat library kalau siapa-siapa perasan dekat library sebelah digital classroom dia ada satu bilik tu kan So bilik yang ada berapa kerusi tu, 6 kerusi tu kan uh, So dekat situ juga internet agak laju Berbanding dengan awak duduk kat luar Kalau kat luar tu dia agak slow sikit uh, Dalam library yang bilik hujung, bilik bincang nama dia uh, So dekat situ uh, juga laju internet dia So boleh duduk lah uh, Hari Sabtu nanti uh, library buka So boleh pergi try dekat sana Laju ke tidak okay. uh, Kemudian uh, pakaian mesti terampil Macam biasalah Kemudian mahir mengendalikan. Yang ini yang saya sebutkan tu. Mahir mengendalikan MS Team, share screen dan penggunaan audio. Kalau kata awak gunakan audio lah. Dan saya sarankan untuk presenter, tolong gunakan headphone lah ataupun earphone sebab uh, saya nak rekod benda tu jadi uh, kita akan buat apa um, dengar semula apa yang kita dah rekod tu kan uh, jadi kita perlukan suara yang jelas kalau kata awak tak gunakan earphone uh, so dia akan uh, suara tu sangat jauh lah dia hanya sekadar awak gunakan telefon kan ya so dia kadang-kadang tu tak berapa nak nak jelas lah okey so perlu gunakan uh, apa apa-apa uh, tool yang um, apa-apalah ya yang yang memudahkan urusan anda lah untuk presentation. Baik, ini yang paling penting. okay kenapa saya kata paling penting? Sebab ramai tanya, puan, masa bentang online kami nak bentang apa? okay Satunya adalah abstract. Awak kena sebut apa abstract kajian. okay Yang kedua, yang ni yang paling best. Yang 2.0 ni awak tak perlu bentangkan satu-satu. Yang awak perlu sebut hanyalah 2.0 isi utama, kumpulan kami telah sediakan 2.1 tajuk apa, 2.3 tajuk apa hinggalah kepada 2. berapa yang awak ada lah. Okey, sebut sahaja tajuk dia. Sebagai contoh saya bagi, 2.1 faktor pembentukan oh Malaysia. 2.2 ha, tajuk apa? 2.3 tajuk apa? Sebut saja, jangan cerita. Boleh? Okey, kemudian bila masuk kepada 3.0 yang ini perlu dibentangkan. Okey. Yang abstrak perlu dibentangkan. Yang item 2.0 sebut sahaja pendapat penulis setiap orang mesti ada pendapat sendiri. Oh, gapo dia tu? Uh, saya tak jumpa cari siapa yang tak mute. Okey. Hmm, tak jumpa. Kalau ada siapa-siapa yang boleh tolong mute kan ke ataupun saya tak setting eh untuk mute. Taklah. Okey. Ah uh, baik. Uh, apa yang perlu dibentangkan satu abstract, yang kedua item sebut sahaja. Kalau ada sampai 2.5 pun awak just senaraikan sahaja dalam PowerPoint. Mungkin dapat dalam satu uh, slide sahaja. Kemudian isu yang dibentangkan, isu ni memang kena detail. Datar belakang dia apa? apa Faktor dia apa kemudian uh, proses dia dan juga uh, penyelesaian Ada penyelesaian ke tidak kan Jadi isu tu wajib uh, detail Yang keempatnya adalah pendapat penulis Kalau kata satu grup ada empat orang Keempat-empat orang ini perlu menyatakan pandangan dan pendapat dia Secara spontan Maksudnya dia tak boleh baca lah okay, Jadi dalam masa dua hari ni kalau ada pendapat hafal lah Ha, kan? Jadi hafal lah. Untuk berlakon pada hari Ahad Isnin tu insyaAllah lah uh, sempat ingat lagi. Deh. Kemudian yang seterusnya adalah uh, kesimpulan, uh, lampiran dan juga rujukan. Yang ini juga perlu dimasukkan dalam slide. Uh, kesimpulan you all apa Kemudian senarai lampiran Ambil gambar-gambar tu daripada mana Yang awak masukkan dalam folio tu kan uh, Masukkan semula dalam slide So uh, sebutkan daripada mana gambar tu ambil kalau ada lampiran lah kalau tak ada semua gambar dah masuk dalam slide so sebut saja gambar ni saya ambil daripada mana sebutlah masa kita bentang tu kan contoh awak tengah bentang tentang isu berkenaan dengan topik di tepi kanan sebelah kanan slide tu ada keratan akhbar keratan akhbar ni saya ambil daripada www.beritaharian contoh kan jadi saya tahulah maknanya gambar tu gambar yang berotoriti kan macam tu kemudian rujukan wajib ya so ya yeah, ya yeah, ya yeah. Uh, lepas tu lampiran tu uh, le kalau kita letak dah gambar sekali dengan dia punya uh, slide. website dia oh mm. uh, lampirnya mm. tu tak yalah ah uh, tak payah dah lah uh, ni lampiran ni hanya untuk mereka yang mungkin dalam slide dia tak letak gambar So dia letak gambar di lampiran. Ah ha, boleh. So dalam lampiran tu dia kena ceritalah gambar tu ambil daripada mana. Tapi kalau kata gambar tu duduk dalam slide dah, uh, masa bentang tu uh, ada gambar tepi kan sebut je. Ah uh, gambar ni saya peroleh daripada website ni. Website dia apa? Ah uh, sebutlah. Kalau kata tak nak sebut awak tulis bawah tu. Ah uh, gambar ni saya peroleh daripada website, takut tak ingat kan. Ah uh, contoh website apa awak ambil tu lah. Ah uh, macam tu. Jadi mana yang tak masukkan gambar dalam slide, uh, so dia boleh letakkan gambar dekat lampiran. Salah satu sahaja. Okay, dalam last sekali rujukan lah, rujukan ni rujukan apa yang awak guna uh, Kalau kata website, uh, so bagi dia punya URL dia kalau kata gunakan sumber, uh, contoh kan buku tu kan. Buku tu nak ambil kat mana? Buku tu PDF kan. Online juga sebenarnya. Tetapi contoh awak dapat daripada Research, uh, research uh, gate Ataupun awak dapat daripada um, Emerald. Uh, Emerald. Emerald Emerald uh, Journal contoh ya. Ataupun awak dapat daripada Journal UKM contoh. Jadi uh, awak dapat tu daripada Journal. Jadi awak di sebagai buku. Jadi uh, bila awak di sebagai buku awak kata. Ini adalah Journal uh, ataupun artikel yang saya pero peroleh dalam bentuk PDF. PDF dekat website mana. Okey, ah, jadi saya fahamlah. So dekat situ awak akan dapat dua lah, buku satu dan juga uh, website satu. So kita akan kira sekali lah. Okey, dan rujukan ni dia um, kalau kata awak ada 10 rujukan, awak nak letak 10-10 pun tak saya tak ada masalah. So boleh letak lah. Okey. Okey, setakat tu Ha, oh, kena. Hmm. Tak ada Ad... je. Jana Syafika? Aku ah, salah. Kenapa dia orang main bolo? Kenapa dia tu? Ada orang main ribu. Buat! Ada orang main ribu-ribu buat daripada tadi lagi. Apa-apa gitu tak baik. Jangan buat lagu tu. Sebabnya kita <laughs> sekarang ni Allahu Rabbi. Kita sekarang ni uh, kesian kat kawan-kawan. Okay. -kawan, Sebabnya saya guna tim ni 250 orang. So tak payah remove. Ya. Sebabnya semua orang uh, berhak untuk berada dalam tim lah. Okay. Sebab kita sama-sama nak dapatkan ilmu Bukan kan. Saya uh, saya jadi saya jangan remove orang Okay. Okay. Dah. Okay. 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 Buat apalah pergi remove. Jadi daripada minggu lepas lagi tu. Allah oh, pergi hila. You hmm. know. Hmm. Okay. Oh, <laughs> okay. Itulah eh, cik. okay. Baik. Eh, eh, Seterusnya. Okey, selepas pembentangan. So apa yang kami kena buat? Okey ya. So selepas pembentangan, uh, satunya uh, bila habis awak bentang lebih kurang dalam 10 minit ya. Waktu pembentangan 10 minit. Uh, saya letak tadi 15 ke 20 minit ya. 10 minit wajib untuk pembentangan. Kau mungkin juga kemungkinan juga akan ada kurang daripada 10 lah, tak kisah. Tapi pembentangan tu duration dia bermula daripada awak bentang sehinggalah kepada pensyarah dia mesti dalam tempoh 20 minit. Okey. Jadi uh, selepas awak bentang habis kepada rujukan maka kita akan ada sesi soal jawab. Okey, sesi soal jawab ni uh, wajib ada satu soalan dari kelas Okay, so wajib ada satu soalan dari ahli kelas yang mendengar Maksudnya kalau kata tajuk satu, jadi kawan-kawan daripada tajuk dua, tiga ni Dia pakat pakaklah Okey, okay tajuk satu soalan nombor enam akan tanya Tajuk dua soalan nombor lima akan tanya Tajuk tiga soalan nombor satu akan tanya contohlah Ataupun grup satu akan tanya, jadi dia wajib ada soalan Satu soalan daripada ahli kelas Kalau tak ada soalan tu, maknanya kita akan kata Komunikasi ataupun cara pementangannya tidak berjaya menarik minat Orang lain untuk mendengar Haa, gitu Haa, So, dia akan pergi pada rubrik afektif lah Jadi, rugi situ Jadinya satu soalan nak buat macam mana puan? Ah oh, ni saya mengajarlah pula dah. Kalau kata satu soalan puan, kami tak fahamlah puan dia ajar apa sebab ada tajuk yang belum kuliah lagi. Okey, satu je cara ataupun kaedah, uh, tapi jangan tunjuk waktu pembentangan tu saya bagi tahu. Tidak ya. Uh, pementang pembentang redikan satu soalan bagi kepada kawan daripada grup lain untuk bertanyakan soalan. Contohnya awak bagi kepada grup 2. So uh, uh, wakil daripada grup 2 akan kata uh, saya contoh Shafika daripada grup 2 saya nak tanya satu soalan. Uh, so kita tahulah so ada wakil daripada kumpulan lain. Okay Jadi uh, jangan pula ni soalan ni puan dia bagi kat saya tadi. Jadi saya nak tanya soalan kat dia balik. Janganlah macam tu sian kat dia. Dah. Jadi sebab kita rekod ya. Bila kita rekod jadi um, ada pembuktian lah ya, menunjukkan macam mana apa dia punya pemahaman dia kan Jadi nak selamat buat sahaja satu soalan bagi kepada grup mana-mana Tapi wakil yang nak tanya nanti so dia kena sebut Assalamualaikum Puan saya Nur Bakis dari grup 3 Nak tanya soalan kepada grup yang pertama okay? So saya akan catat lah okay, grup mana yang bertanya soalan Okay ya Baik, kemudian habis je sesi tu, kita akan masuk kepada sesi soal jawab dengan pensyarah. So biasanya kalau sesi soal jawab dengan saya, soalan tu adalah soalan uh, secara uh, spontan berdasarkan kepada slide pembentangan anda. Dalam MS Team, tutup je mic, uh, stop sharing dan kita buka ruang kepada grup kedua untuk bentang. Okay, jadi um, kalau selagi awak tak stop sharing, grup kedua tak boleh nak share dia punya slide. Uh, jadi dekat situ tu dia kena uh, tahulah untuk menggunakan MS Team tu. Takut nanti. Ah uh, grup 1 bila dia bentang uh, share slide kemudian uh, grup 2 pun nak bentang dia tak tutup dia tak stop dia punya sharing uh, share slide tu ha. jadi dia akan menyebabkan dekat situ grup 2 tak boleh nak bentang lah. kalau duduk dalam satu kelas kita boleh maklum tapi kalau duduk jauh-jauh macam ni nak kena call pula wey tutup slide ah ha, contoh kan ha, jadi kalau boleh habis je uh, sesi pementangan. sekian terima kasih saya pun dah habis tanya soalan so kita buka kepada grup 2 untuk bentang so grup 1 kena tutup dia punya share slide lah untuk bagi ruang kepada pementang lain okey kemudian membantu kawan-kawan bagi respon kepada pementangan yang sedang berlangsung respon ni boleh bagi dalam banyak bentuk satunya adalah reaction lah okey kita react kepada setiap pementang yang uh, membentang contohnya kita buat macam sekarang kan, ada love, ada uh, tam, ada uh, dalam bentuk tepuk tangan kan, uh. so boleh okay ha, macam tu kan, ikutlah ya. You know? So kita cuba untuk memberikan galakan kepada pementas, uh, jangan gelak sudah, peser dia tiok guling-guling lah, dia, okay. Habis je semua ada pelajar tanya puan kami nak turn in tu macam mana okey turn in ikut due date okey kalau katalah sebab due date tu um, saya akan cuba update balik saya akan bagi due date paling last adalah sehari selepas pembentangan okey contoh awak bentang hari Ahad ya so due date dia untuk turn in awak punya slide tu adalah kalau hari Ahad tak apa sebab kelas tu pagi So biasanya saya bagi pukul 11.59 malam Jadi awak ada masa lebih kurang uh, sehari lah Untuk awak turn in awak punya slide powerpoint Jadi uh, bukan turn in sebelum pementangan Jangan ya Turn in selepas sesi pementangan Saya akan follow je awak punya sesi pementangan itu Dengan slide yang awak share Okay, dan uh, awak akan turn in lambat pun tak apa, tak ada masalah tapi jangan lebih daripada 11.59, daripada due date dia lah. Bila awak turn in lebih daripada due date, dia akan tulis late turn in. So bila late turn in, uh, sekarang tak ada masalah. Bila sampai pada pemarkahan hujung, pemarkahan hujung ni maksudnya kita dah habis semua assessment, kemudian tiba-tiba markah awak 79. Okay. Nak naik ke 80 markah contohlah daripada B plus nak naik kepada A minus tiba-tiba awak dekat situ dia punya status adalah late turn in. So dia memang tak boleh. Okay. Jadi uh, dekat situ saya mohon uh, untuk sama-sama kita tengok dia punya due date untuk turn in. Siapa yang nak turn in semua orang kena turn in dia punya slide powerpoint dalam MS Team. Dekat bahagian pembentangan tugasan 4. Okay. Jadi pembentangan tugasan kan benda. Pembentangan empat ke pembentangan T4 pembentangan tugasan. Macam itulah dia punya tajuk dia tu. Semua orang kena turn in dalam bentuk ataupun dalam file yang uh, di save dalam PDF. Jangan turn in dalam uh, PowerPoint ya. Turn in dalam PDF. Ya sebab PDF F dia uh, mudah bila kita nak nak buka dekat OneDrive pun dia sangat laju, nak buka dekat OneNote pun dia sangat laju, dekat Share SharePoint pun dia sangat laju. Tapi kalau PowerPoint uh, lambat. Mood sing tu lah, okay? Jadi uh, semua orang yang akan turn in, awak akan turn in dalam bentuk PDF, okay? Dan dia punya uh, yeah. save tu nak save macam mana? Awak tengok dalam saya punya uh, assignment tu saya tulis kat bawah tu cara nak save macam mana? Ya yeah, silakan. Ada yang nak bertanya? Ada? Tak ada. Okey turn in ya. Turn in tugasan semua orang. Okey. Okeylah dah. Jadi uh, untuk slide ke untuk tugasan ke kalau boleh ikut follow lah tarikh tu. Jangan sesek sesekali ada late turn in. Kalau kata ahli kumpulan kalau katalah um, awak dah turn in so tolong ingatkan ahli kumpulan yang lain dalam channel pun tak apa. So kata kawan-kawan jangan lupa turn in. Okay, kalau tak buat macam tu, so kawan-kawan uh, um, kawan -kawan awak akan late turn in lah, kesian kat dia lah. Kadang-kadang kita tak perasan tau, uh, tak perasan benda itulah. Okay, semua orang wajib ya, tolong ingatkan ahli kumpulan. Okay, last sekali, oh, tak ada, itu sahaja. Ada nak tanya apa-apa tak -apa tentang tugasan pementangan ni? Uh, apa yang tak jelas ke? Ataupun ada benda yang uh, masih lagi ragu-ragu uh, nak buat ke? puan kami ni tak jumpa pun lagi ayat apa ke kan ha, jadi kalau kata tak siap lagi tugasan folio fokus kepada pementangan macam mana nak buat dia sepatutnya folio dulu siap daripada folio tu senang sangat awak akan keluarkan daripada folio jadikan powerpoint tapi kalau folio tak ada lagi tiba-tiba buat powerpoint memang akan Hmm, Huru hara lah hidup awak tu. Ha, kan? Sebabnya uh, kita tak buat lagi esei. Tiba-tiba kita nak menunjukkan yang kita dah buat. Ha, jadi kat situ dia akan ada. Kalau ada soalan saya tanya tu kadang-kadang dia akan pening sikit lah. Ha, macam tu. Okay. Jadi usahakan buat folio esok siapkan cuba siapkan folio walaupun tak komplit sepenuhnya. Kemudian daripada folio tu jadikan uh, PowerPoint. Itu lebih selamat lah untuk you all berbanding dengan buat PowerPoint dulu. Okay. Okey, ada nak tanya apa-apa tak? Tak ada? Tak ada. Saya rekod tak apa, tak ada masalah. Okey. So, kata-kata uh, akhir, jangan sekali-kali mencela atau memandang serong kepada cara komunikasi atau pementangan orang lain kerana tak kita ada. semua adalah sama. Okey? Hmm. Okay, jangan sekali-kali mencelak atau memandang serong ya. Bila kita kawan-kawan kita bentang, so kita bagi sepenuhnya support. Sebabnya kawan-kawan uh, kita uh, dia tak semuanya sama. Ada orang dia petah berkata-kata. Ada orang dia memang tak boleh nak nak bentang. Ada orang dia ket. Uh, kan ha, macam tu dah jadi kita cuba support dia cuba bantu dia cuba untuk uh, pastikan dia tak rasa berdebar kan ha, macam tu jadi macam mana cara nak buat tu dengan react lah ha, react tu dalam MS Team tu sangat bagus ataupun bagi kata-kata semangat dekat chat pun boleh Ya, good luck untuk grup satu, good luck grup dua Buat yang terbaik, ya, kami sokong dari belakang Itu adalah cara komunikasi yang berkesan Okay, ha, so untuk bantu kawan-kawan lah Okay, so ada apa-apa tak? -apa, -apa Sebelum kita endkan session lah, saya pun tak nak ambil masa lama, saya bercakap ni pun agak laju untuk mengelak daripada masa you all lah, yeah, sebab, you all lah dah dah sebab tak nak bagi uh, apa uh, masa rehat kan, sepatutnya nak buat esok pagi, tapi saya fikir dah lah hari Sabtu tu kelas kan, uh, kerja Takkanlah hari Jumaat nak ganggu lagi, biarlah you all tidur kan, uh, sepuah-puahnya sampai pukul sebelah pagi kan uh, So saya tak ganggu esok hari, jadi saya ganggu malam ni je lah Okey, so kalau tak ada apa-apa saya nak mohon untuk onkan kamera tapi kita kena buat by class sebabnya kita ramai sangat kan. So mula-mula sekali saya nak mohon yang a uh, dua kelas, DSB 2A dan 2B. Silakan on kamera untuk kita ambil gambar last uh, sebelum endkan session lah. Silakan. DSB 2A 2B Agak-agak okey kan ni? Oh, kedai makan. Soro aku berkumandang lah di kedai makan. Gitu. Ha, kau. Hmm, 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 hmm. Tak ada apa-apa lah dok. Hmm. Okey. Oh, lain macam usah-usah. Okey, sekejap ya. Saya launch gallery preview. Sebelum uh, saya nak minta D DBN pula onkan kamera. Okey, sekejap ya. Okey. So uh, ready uh, secara santai sahaja pun boleh tak ada masalah. Firdaus nampak gelak gelita tu tak tahulah duduk mana di sisi bah kau atas bah kau Allahu a'lam tadi. Ah uh, Atifullah duduk mana tu? Okay Okay so ready saya ambil gambar sekejap. Masya-Allah dia share device dia Wan. Tak apa Wan. Okay salam kawan-kawan. Okay ready. Satu, dua. Okay so terima kasih banyak DSB. 2A dan 2B. Okey, mohon untuk DBN 2A 2B dan juga DEI untuk onkan kamera. DBN 2A 2B. Terima kasih. Okey sama. Okey, DBN 2A 2B, onkan kamera. DBN, DBN. DBN 2A. DBN je. Eh, dah. DBN 2A 2B dan DEI. Haa oh, ah, okay. so dia okay. kalau di BN okay. 2A 2B DI so dia dah okay. jadi dalam berapa ya? E. Eh? E. E. Nak Tak sampai 50, e. 50. E. Allah <laughs> Okey okay, Pak An ah. cik rimu-rimu e. cik Pak An Pak An ni <laughs> nak guna <laughs> ni Pak Okey Okey ready nak ambil <laughs> gambar ni? Okey ready ya? Okey ready 1 2 3 Okey, baik. Terima kasih banyak untuk DBN 2A 2B dan DEI. Kita gunakan platform TEI malam ni. Jadi saya akan downloadkan video dan saya akan sharekan dalam grup uh, kelas lain lah. Okay. Dan kalau tak ada apa-apa, kita akan uh, berhenti di sini. Ada apa-apa masalah, tag sahaja saya. Nanti saya, saya uh, sambut lah apa-apa yang perlu uh, sebelum pementangan. Okay. Terima kasih banyak semua. Assalamualaikum. Kita tangguh dengan Tasbih Kafarah dan Surah al Kau macam doa apaan? Pak baca doa Pak An. Okey, terima kasih banyak, banyak untuk masa anda. Nampak. Saya appreciate <laughs> sangat masa anda. Kita akan jumpa uh, nampak, dalam, dalam eh. kelas nanti. Assalamualaikum. Bye. Assalamualaikum. Okay bye. Ya. Yeah.